Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan dan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita berkesempatan untuk berada dalam bulan Ramadan sehingga kepada hari yang terakhir Ramadan. Hari ini kita berada pada hari yang ke-30 Ramadan. Bermakna peluang yang cukup diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yang Allah Subhanahu wa taala sebut hasil daripada anugerah Allah Subhanahu wa taala ini kita balas dengan kita membesarkan Allah, walitukmilul iddah walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hendaklah kamu sempurnakan puasa kamu, kemudian kamu bertakbir memuji, bertakbir membesarkan Allah Subhanahu wa taala di atas hidayah yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kamu. Mudah-mudahan kamu menjadi golongan yang bersyukur. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sepatutnya saya habiskan tadabbur harian ini pada pagi tadi, sebagaimana kebiasaan daripada awal Ramadan sehinggalah kepada semalam saya bermula jam 7 pagi. Walau bagaimanapun pagi tadi berkebetulan saya perlu terlibat dengan satu program bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Idris Ahmad dan juga Ustazah Nuridah, Ketua Dewan Muslimat. Jadi kita bawa kepada petang ini sesi perkongsian kita untuk kita habiskan perkongsian pada surah Al-Ghashiyah. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dalam kesempatan yang ringkas ini, yang tentunya timing pada sebelah petang tidak sama dengan sebelah pagi, apatah lagi kalau keberadaan kita ini pada hari terakhir Ramadan, esok menjelang 1 Syawal, masing-masing sibuk dengan segala bentuk persiapan untuk menyambut 1 Syawal, dengan sibuk masaknya, dengan sibuk mengemas rumahnya, sibuk menghasilkan video-video ucapan hari raya dan sebagainya. Walaupun kita usahakan juga untuk memberikan sedikit perkongsian walaupun ringkas, tetapi mudah-mudahan memberikan manfaat untuk kita secara bersama, insya-Allah. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ayat yang ke-21 surah Al-Ghashiyah. Fazakir innama anta mudzakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adzibuhu Allahul 'adzabal akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Maka berilah peringatan, kerana sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, hanyalah pemberi peringatan. Engkau bukanlah orang yang berkuasa ke atas mereka, tetapi tetap ada di sana orang yang berpaling dan kafir. Maka bagi mereka Allah Subhanahu wa taala menyediakan azab yang besar. Sungguh kepada kamilah mereka kembali, dan ke atas kami jugalah, yakni menjadi kewajipan kami untuk memberikan balasan ke atas perbuatan mereka. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dalam beberapa ayat ini, yang pertamanya Allah Subhanahu wa taala nyatakan bahawa menjadi kewajipan kita untuk memberikan peringatan. Fazakir, kewajipan kita memberikan peringatan. Dalam beberapa ayat yang lain Allah sebut wazakir, berilah peringatan.
Nabi SAW diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan peringatan, anta muzakkir, innama anta muzakkir, sesungguhnya kamu adalah orang yang memberikan peringatan. Dan kita perlu baca bersama dengan ayat yang berikutnya, lasta alaihim bimusaitir, kamu bukanlah berkuasa ke atas mereka. Dalam maksudnya, sahabat-sahabat, tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila kita berikan peringatan, kita tidak boleh memaksa mereka untuk menerima peringatan yang disampaikan. Disebut dalam, kita lihat dari sudut sejarahnya, bagaimana Allah Ta'ala sendiri mengarahkan Nabi SAW untuk memberikan peringatan, dan bukannya diberikan kekuasaan untuk mengarahkan untuk menerima peringatan yang disampaikan. Tugas kita ialah memberi peringatan. Soal orang terima tak terima peringatan, itu adalah suatu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam soal hidayah, kita berikan peringatan, tinggal lagi dia nak terima tak terima, itu kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kewajipan kita untuk memberikan peringatan. Kata almarhum Tuan Guru, ayat ini menjelaskan supaya kita menyedari bahawa sememangnya kita ini adalah makhluk yang pelupa, dan sememangnya patut diberikan peringatan. Jika tiada sesiapa yang mengingatkan, maka akan lalailah hati kita dengan kerenah dunia. Di samping kita lihat pada sudut kita memberikan peringatan, tuan-tuan sekalian, almarhum Tuan Guru membawa dari sudut bagaimana kita ni manusia yang sememangnya perlu diberikan peringatan. Termasuk kita ambil contoh, hari ini kita berada pada 30 Ramadan. Esok kita berada pada 1 Syawal. Bagaimana cabaran kita berada pada 1 Syawal ini, pada sesetengah orang telah menjadikan dia lupa, dia lalai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh konsisten daripada hari pertama sehingga kepada malam tadi untuk kita jaga solat berjemaah dan seumpamanya pada waktu malam khususnya, apatah juga yang siang hari yang saya nak sebut sebagai contoh malam. Cuba lihat, jangan sampai berbeza pula dengan malam nanti, malam 1 Syawal. Selalunya begitu yang berlaku. Bagaimana boleh konsisten istiqamah dengan menunaikan solat tarawih dan sebagainya, tetapi menjelangnya malam 1 Syawal menyebabkan kita sudah bukan sekadar tidak solat tarawih, dan memang tidak ada dah, tetapi dibimbangi maghrib pun kita hanyut entah ke mana, isyak pun hanyut entah ke mana. Maka oleh kerana sifat kita ni yang memang lalai, maka kita memang perlu sentiasa diperingatkan oleh sesiapa. Kita diperingatkan oleh ahli keluarga kita, diperingatkan oleh kawan-kawan kita, diperingatkan oleh jiran-jiran kita. Sebab itu antara pengisian yang perlu kepada kita untuk kita fahami menjelang 1 Syawal ialah bagaimana kita menghayati Idul Fitri pada masa yang sama kita masih dalam keadaan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah Ta'ala nak berikan hidayah, Allah Ta'ala boleh je beri hidayah. Tetapi Allah Ta'ala sengaja nak supaya kita ini melaksanakan tugas. Ya, Allah Ta'ala sebut dalam ayat Al-Quran dalam surah Yunus, walau sya'a rabbuk la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ya, kalau Allah Ta'ala kehendaki, nescaya akan beriman seluruhnya. Orang yang berada di atas muka bumi ini seluruhnya boleh beriman. Tapi Allah Ta'ala tidak berkehendak begitu. Ya, Allah Ta'ala berkehendak untuk melihat bagaimana kita berperanan untuk memberikan peringatan kepada manusia. Lalu Allah Ta'ala tegur, afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Apakah kamu nak memaksa manusia supaya mereka beriman? Jadi kewajipan kita menyampaikan soal hidayah, kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan pula tuan-tuan, bila kita kata dah hidayah tu milik Allah,
kita pun aku nak sampaikan, aku beri peringatan, tak beri peringatan sama juga. Kalau Allah Ta'ala nak beri hidayah, dapat hidayah. Allah Ta'ala tak beri, dia tak ada. Itu soal Allah. Ya Allah Ta'ala akan tanya, kita ni beri ke tidak peringatan. Ini yang perlu untuk sama-sama kita ambil perhatian. Baik, Allah Ta'ala sebut pada ayat yang berikutnya, tuan-tuan sahabat-sahabat sekalian, illa man tawalla wa kafar. Akan ada di sana, kata Allah, orang yang berpaling dan kafir. Walaupun kita beri peringatan, akan ada di sana tawalla, man tawalla wa kafar. Akan ada di sana mereka yang berpaling. Mereka tak mau menerima peringatan yang disampaikan. Kita boleh lihat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, bagaimana apa yang disampaikan oleh Rasulullah daripada wahyu Allah ditolak oleh golongan-golongan kafir, golongan-golongan musyrikin. Termasuk sampai hari ini ada golongan-golongan di sana yang bila disebut tentang ayat-ayat Al-Quran, mereka buat tak peduli dengan ayat-ayat Al-Quran. Akan sentiasa ada golongan-golongan ini. Maknanya golongan yang menerima ada dan golongan yang menentang juga ada. Di pihak kita, kalau ada di sana golongan yang menentang, jangan sedih, jangan kita gundah gulana, jangan duka cita. Kewajipan kita menyampaikan. Bahkan kepada mereka yang berpaling dan engkar ini, kata Allah, fayu'azibuhullah al-azab al-akbar. Ya, Allah Ta'ala akan timpakan azab kepada mereka dengan azab yang pedih, dengan azab yang besar. Ya, kewajipan kamu beri peringatan. Tugas kamu beri peringatan. Dan Allah Ta'ala tidak akan tanya hasil. Berapa ramai dah orang yang berjaya kamu dakwahkan, berapa ramai dah orang yang berjaya kamu berikan teguran. Allah Ta'ala akan tanya, apakah usaha kamu? Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasul wal mu'minun. Bekerjalah kamu, beramallah kamu, Allah Ta'ala akan tengok amalan yang kamu lakukan. Jadi untung kita dari sudut itu. Dari sudut Allah Ta'ala tidak melihat kepada hasil. Allah Ta'ala melihat sejauh mana usaha yang telah kita lakukan. Maka bila kita menyampaikan peringatan, tiba-tiba peringatan yang kita sampaikan orang tak terima, peringatan yang kita sampaikan orang persenda, di pihak kita yang menyampaikan peringatan, kita jangan sedih. Kerana Allah Ta'ala dah sebut, orang yang menentang ini, Allah Ta'ala akan azab mereka. Fayu'azibuhullahul azab al-akbar. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menimpakan azab kepada mereka. Ya, tuan-tuan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, ya, azab yang mereka terima adalah di hari akhirat nanti. Dan belum sampai akhirat, di alam kubur mereka juga akan diazab oleh Allah Ta'ala. Atas dunia ni, oleh kerana dunia tak ada nilai, kita boleh lihat kan, kadang orang dia tak semayang, tiba-tiba kaya dari sudut duniawi dia, harta banyak kan, semayangnya tidak, aurat pun tidak tutup dan sebagainya. Walaupun dia mungkin melakukan perkara yang menyalahi perintah Allah, kita lihat pada sudut duniawi dia dapat. Maka kita jangan bimbang. Kita dah pernah sebut juga sebelum daripada ni, dunia ni tak ada nilai di sisi Allah. Kita sebut dalam surah At-Tariq sebelum daripada ini. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Kita sebut tentang ayat orang-orang ini Allah Ta'ala berikan tempoh masa kepada mereka. Allah tangguhkan azab mereka dengan tujuan sama ada mereka insaf kembali kepada Allah atau mereka berterusan melakukan kemungkaran. Tugas kita menyampaikan. Orang terima, alhamdulillah. Orang tak terima, kita tetap kena sabar. Tugas kita menyampaikan. Tuan-tuan sahabat-sahabat sekalian, kita tak sah cerita jauh. Kita belajar daripada sirah Nabi. Nabi SAW dalam menyampaikan risalah Islam, dalam menyampaikan dakwah, antara yang Nabi sangat duka cita ialah apabila bapa saudara yang paling Nabi sayang, yang membesarkan baginda, iaitu Abu Talib. Bagaimana Abu Talib sendiri tidak memeluk Islam. Sehingga waktu kematian Abu Talib,
Nabi SAW berduka cita yang akhirnya Nabi ditegur oleh Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Kamu tidak boleh memberikan hidayah kepada siapa-siapa yang kamu sukai untuk kamu berikan hidayah, tetapi Allah Ta'ala yang memberikan hidayah bagi sesiapa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kehendaki. Jadi ini Rasulullah, kan? Maknanya orang yang paling sayang, ya, orang yang paling sayang, Allah Ta'ala mendidik Rasulullah dengan suatu konsep yang seperti itu. Hidayah milik Allah. Kewajipan kita adalah menyampaikan. Orang terima, Alhamdulillah. Orang tak terima, sabar. Dan orang tak terima, sabar. Allah pun sebut dalam soal kita memberikan nasihat, memberikan teguran dan sebagainya. Kita diajar supaya kita bersabar. Isbiru wasabiru. Bersabarlah kamu, tetaplah kamu dengan kesabaran. Dalam surah Al-As yang kita biasa baca, watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Dalam erti katanya, bila nak menyampaikan kebenaran ini, kena banyak sabar, tuan-tuan sekalian. Kena banyak sabar. Sebab dalam kita melaksanakan pesanan, dalam kita menyampaikan kebenaran, tak semua orang boleh terima kebenaran yang disampaikan. Maka di pihak kita, kita kena sabar. Dan pada mereka yang menolak, pada mereka yang menentang, Allah Ta'ala dah sediakan ancaman untuk mereka. Fayu'azibuhullahul azabal akbar. Jadi sebab tu kita tak bimbang. Kita dah beri nasihat, kita dah beri pesanan, tiba-tiba mereka buat tak peduli, mereka tetap angkuh, mereka tetap ingkar. Apa kita susahnya? Allah Ta'ala sendiri akan menghukum mereka dengan azab daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Ahlan wa sahlan, Ustaz Taufik ni, Ketua Pemuda Ambo ni pun ada juga kan. Beraya di Kedah dia tahun ni. Baik. Dua ayat yang terakhir, tuan-tuan sahabat-sahabat dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum. Sungguh kepada kamilah mereka kembali, dan juga kewajipan kami untuk membuat perhitungan balasan ke atas mereka. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala tutup dengan dua ayat ini, seolah-olah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak menutup dengan satu penegasan, ke mana kamu nak lari? Diberikan peringatan, kamu engkar. Diberikan peringatan, kamu persendakan. Mana kamu nak lari? Sedangkan kamu kena sedar, inna ilaina iyabahum. Kamu akan kembali kepada kami. Kamu akan kembali kepada kami. Mereka akan kembali kepada kami, yakni kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Diberikan peringatan, mereka cuba jauhi peringatan. Mereka menolak peringatan yang disampaikan. Seolah-olah mereka ini boleh lari daripada Allah. Mereka menolak peringatan daripada Allah, tetapi sudahnya ke mana? Sebab mereka ini hujungnya akan tetap kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi yang pastinya kembalinya kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentulah menjadi impian saya, impian sahabat-sahabat sekalian, untuk kita kembali kepada Allah dalam keadaan kita dapat menatap wajah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mulia. Kembalinya kita dalam keadaan kita ditempatkan ke dalam syurga. Bukan kata kembali sudahnya nanti dimasukkan dalam neraka, wal iyazubillah. Minta jauh berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi nak sebutnya, tuan-tuan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, bagaimana manusia ini, sejauh mana dia mengingkari,
sejauh mana dia mempersendakan segala bentuk peringatan yang disampaikan, mereka kena sedar bahawa mereka ini tetap akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata almarhum tuan guru, kata dia, kegembiraan dan ejekan orang tak akan berpanjangan, kerana mereka ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak sudah, tak ke mana juga mereka. Mereka boleh persenda, mereka boleh pelekeh, tapi hujungnya ke mana? Mereka tetap akan kembali kepada Allah. Dan bila kembali kepada Allah ni untuk apa? Hisabahum, ya, dengan tujuan untuk manusia dihitung, dengan tujuan manusia dihisap di atas segala amalan yang telah mereka lakukan. Kalau mereka isi kehidupan mereka dengan segala bentuk amal kebaikan, alhamdulillah. Tetapi kalau mereka isi amalan mereka dengan penentangan terhadap Allah Ta'ala, mereka isi kehidupan mereka dengan kemaksiatan, kemungkaran yang mereka buat, maka mereka ini hujungnya mereka sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah azab api neraka. Wa iyazu billah. Menerusi ayat ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan kesimpulan bahawasanya orang yang sebegini tidak akan berkesudahan dengan kekufuran mereka. Maka biarlah aku bersoal jawab dengan golongan keras kepala ini. Maknanya Allah Ta'ala nak didik kita tadi yang beri peringatan, yang ada orang tak terima peringatan dan sebagainya. Ada orang yang menentang ini, kata Allah, serah kepada aku. Serah kepada aku, biar aku uruskan mereka. Di hari akhirat, aku yang akan uruskan mereka. Banyak kalau kita teliti beberapa ayat yang lain, ya Allah Ta'ala sebut, antaranya dalam surah Al-Muzammil, kata Zarni wal Mukadzibin. Kan, orang-orang pendusta ni, pembohong besar ni, hak ni musuh padaku, aku akan uruskan. Maknanya seolah-olah tuan-tuan sekalian macam kita lah dalam urusan kita, kalau ada benda-benda besar yang kita lihat hak ni memang kita sendiri kena urus, kita akan sebut hak ni tak apa, biar saya sendiri urus. Anak buah kita pun rasa lega sikit kan. Ada masalah mengadu buah, ada masalah begini, tak apa, yang tu biar saya sendiri yang uruskan. Lega kita punya anak buah kita. Maka begitulah Allah Ta'ala, cara dia nak didik kita supaya kita tetap istiqamah dalam menyampaikan. Walaupun ada di sana golongan yang menentang, ada yang mempersenda, jangan kamu bimbang. Mereka ini tak ke mana pun mereka akan kembali kepada kami, kata Allah. Dan bila dah kembali kepada kami, kami akan bersoal jawab dengan mereka. Kan? Kami akan mempersoalkan segala perbuatan-perbuatan mereka. Dan seperti yang kita belajar, tuan-tuan sekalian, bila mengingkari Allah, mengingkari pesanan-pesanan daripada Allah Ta'ala, Allah sebut allazi yaslan naral kubra. Mereka akan menghuni, akan memasuki neraka jahanam. Kita minta berlindung, kita minta jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala akan menghitung, dan di pihak kita yang melakukan kebaikan juga, tuan-tuan sekalian, kita juga berdoa, mudah-mudahan dengan amalan kebaikan yang kita lakukan ini, Allah Subhanahu wa taala pandang, untuk Allah Subhanahu wa taala berikan ganjaran kepada kita secara bersama, tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya kira sekadar itu perkongsian kita untuk menghabiskan perbincangan pada tafsir surah-surah pilihan almarhum Tuan Guru Haji Abdul Aziz Nikmat ini. Kita dapat, alhamdulillah, dalam tempoh sebulan kita dapat menghabiskan perkongsian 4 surah, surah An-Naba, surah At-Takwir, surah At-Tariq, dan juga surah Al-Ghashiyah. Dan saya sempat masuk sedikit sebahagian daripada ayat-ayat daripada surah Al-Lail dalam satu slot yang saya yang ditaja oleh Seriti Gombak. Jadi mudah-mudahan ada manfaat untuk saya dan juga untuk tuan-tuan sekalian, sebagai suatu yang kita kata mudah-mudahan menjadi ilmu yuntafa'u bihi, ilmu yang diambil manfaat
manfaat untuk saya juga dan juga untuk tuan-tuan yang dirahmati sekalian. Waktu petang ni dia tak dilama dah disebut oleh waktu saya bersiaran pagi tadi dalam program Dewan Ulama. Rakan-rakan dah sebut, dia kata petang ni masalah sikit ustaz. Kenapa? Petang ni dia tak sama macam pagi. Pagi ni orang tak ada aktiviti sangat kan. Petang ni agak mencabar. Itu pun mereka advice kata mula 2.30 ustaz. Lepas daripada slot Datuk Seri Ismail Sabri, sidang media yang orang akan fokus ke situ. Jadi tak apalah, yang penting kita dapat habiskan perkongsian kita pada surah ini. Tidak sempurna kalau kita habiskan sesi tadabbur tanpa menghabiskan surah Al-Ghasyiyah. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita secara bersama. Alalang kita bertemu, ada sahabat-sahabat juga, ada daripada kuis tadi pun ada, Ustaz Ibadur Rahman pun ada, dan beberapa rakan-rakan yang sempat menjenguk FB saya ini. Ucapan salam Aidilfitri, selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Kullu am wa antum bi khair, taqabbalallahu minna wa minkum. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amalan yang kita lakukan, dan seperti yang diberikan pesanan oleh pimpinan-pimpinan kita, pimpinan-pimpinan negara, Aidilfitri kali ini tentulah berbeza dengan Aidilfitri yang sebelum-sebelumnya. Apabila kita berhari raya dalam keadaan yang terkawal pergerakan kita, yang kita kena jaga, kita kena kawal, termasuk saya juga, mungkin sebahagian sahabat-sahabat juga sama. Mungkin kali pertama Aidilfitri tanpa berada bersama keluarga tersayang di kampung. Apapun yang berlaku, insya-Allah mudah-mudahan ada hikmahnya, ada dia punya keberkatannya mudah-mudahan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi salam Aidilfitri, maaf zahir dan batin.